Kalau I rasa nak dengar lagu ke on headphone, I akan buka laptop lah.
Sejak I tukar phone baru, I dah tak dapat pakai lagi. So, kena pakai wireless. Jadi, I beli yang headphone ni. Wireless Sonic Gear. Ni kalau untuk orang-orang yang minat-minat gadget ni, ni consider lama jugalah. Tapi, I tak risau kan. As long as boleh pakai. And colour cantik. Dan harga berpatutan. Dan ada duit. Kalau you tak ada duit time tu pun, tak boleh beli juga kan. I masuk ke headphone. I tak suka earphone. Sebab earphone I kalau pakai memang pening kepala, sakit dulu. And then sound system dia pun tak berapa nak sedap kan. So bila pakai headphone ni rasa macam rasa macam dalam wayang. Okay, so best lah. Dia bluetooth, bukan wireless. Okay, and I nak cerita pasal I ada beli Samsung Tab A7 Lite LTE. Okay. So since I dah masuk dalam dunia tracking ni, walaupun sebagai orang yang duduk sebelah saja, so I pun rasa macam I patut ada tab ni untuk tengok movie, bagi meluangkan masa yang banyak sangat. Nak baca buku, exam dah tak ada, dah habis exam. So I rasa dah berapa tahun I study ni, I rasa I deserve kot untuk tengok movie. Penat eh baca buku, tengok buku banyak-banyak sangat. Penat menyelesaikan masalah waktu study. So I rasa I memang sangat deserve untuk menonton movie sepenuh masa. Okay. Okay, so I order tab ni dekat Shopee. Alhamdulillah okay, original. Tengok ni. Sekejap. Nampak pula. Memang cantik. Memang cantik. I suka sebab kita pun dia letak gambar dekat sini kan. Best lah. Walaupun I still slow Samsung ni, tapi setiap hari memang akan tengok lah. Macam tak buat apa pun, just scroll tengok-tengok macam cantiknya benda ni. Kan benda baru kan tu yang macam seronok lah, macam nak cacat. Tapi nanti I akan order keyboard dengan stylus pen lah. Lagi feeling-feeling ada buku digital kan. So seronok lah. Tu je nak cakap. Dekat Shopee. Pertama lah, ni consider hari pertama lah. Sebab semalam kita tak jalan kan. So ni consider hari pertama lah. Baru lagi bag. Tak baru lagi. Paper bag ni semua bukan I punya coupon. I ambil kat rumah. So kat rumah banyak paper bag. Wow, my mom memang suka sangat collect paper bag. So okay lah. Thank you.
banyak sangat video yang dah record since bulan 5 hari tu. Dan banyak sangat video yang tergendala lah. Macam I recordkan, lepas tu cakap dengan husband I, cakap nak record nanti nak masuk kat YouTube. Tapi sampai ke sudah tak masuk-masuk. Sampailah dia buat TikTok and I pun baru nak edit. Sebab TikTok punya video macam pendek je kan, 1 minit je kan boleh. Bukan sebab 1 minit, dia 3 minit. Tapi disebabkan lagu yang kita pilih tu 1 minit je, so I tak pandai nak drag benda tu jadi panjang. So 1 minit je lah I buat. First time lagi lah I buat 20 saat je. So I tak tahu macam mana nak drag lagu tu kan, sebab I tak perasan. Lepas tu I drag benda tu sampai 1 minit, baru tahu boleh sampai 1 minit. Tu pun banyak video yang macam yang highlight je lah kita ambil, yang detail kita tak ambil. So I punya hobi memang suka edit video, memang suka buat video. Sebab I pernah bercita-cita untuk menjadi penerbit filem. Bukan penerbit, pengarah. Ha, cita-cita I memang jadi director filem. Sebab tu I suka tengok movie. Daripada kerja suka tengok movie, sampai dah besar pun I memang rasa macam nak buat filem sendiri. Tapi itu angan-angan je lah kan. Tapi dah termasuk dalam dunia sekolah undang-undang, so tak ada nak buat apa lah. Bila I masuk law school, kalau tak minat memang I takkan telan benda tu. So I memang
terus cakap nak tukar kelas je. So I, tapi I cakap I sayang disebabkan budak sains ni masa kat sekolah I tu you boleh eligible untuk ambil IT tau masa tu. Okay, so masa tu I cakap okay I nak pindah kelas art. Tapi masa tu art yang memang tak ada fizik kimia, memang itu dah habis-habis. Sebab pada kelas tu dia ada fully science, apa orang kata science tulen kan. Science tulen ada, science account ada, science IT pun ada. Tapi I tolak semua fizik kimia. Bio memang I tak, bio I suka tapi I tak layak masuk kelas bio masa tu. Sebab I punya PMR science dapat B. Okay, kalau you nak ambil science tulen masa tu, you punya PMR science kena A. Tapi I tak dapat, I kecewa sangat masa tu. So I pun masuklah dalam kelas account, accounting je. Accounting je I menangis kot masa kelas account. Sebab apa, I tak minat sangat matematik. I memang tak suka pengiraan, calculation I tak suka. Okay, I memang tak suka pengiraan. So mungkin disebabkan so I ambil law kot. Sebab law ni you banyak membaca, orang kata banyak membaca. And I pun minat subjek sejarah, I memang suka membaca bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris sejarah, hello, masuklah undang. And masa I isi borang UPU pun, itu memang first choice I masuk UIA untuk ambil law. Second choice I ambil law tapi dekat U lain lah. Dan maybe masa tu schoolmate I memang ramai masuk UIA. So dia orang pun macam saja, cuma masuk UIA, cuma. Okay. Tapi yang memang pilihan I semua, tak kisahlah U mana sekalipun, I yang pilih law lah, semua law. Alhamdulillah dapat lah. Yang first choice I tu memang dapat. Okay. Sampai I sampai foundation je. And then degree I masuk, I pilih UITM. Sebabkan UIA punya law masa tu I tak dapat apa yang I belajar. So I masuk, then I berhenti. Lepas tu I masuk UITM. Masuk UITM bila dah kerja, baru I jumpa jalan I. Baru I dapat rasa macam oh, okay, ni this is what I studied. And then baru I boleh carry lah benda tu. Baru I boleh dapat lah apa yang I buat bila I dah kerja. So, macam bila I dah kerja, baru I nampak apa kepentingan law ni. Waktu kita belajar yang berkaitan lah dengan kita kerja. Selagi I tak kerja, mesti I tak nampak lah apa yang I belajar. Macam apa hal aku dah belajar benda ni. Tapi I rasa sangat interesting lah. Sangat interesting law tu. Sebab dia macam merangkumi banyak bidang. Lagi-lagi kalau kalau subjek thoughts tu kan, thoughts tu memang best lah. So apa, dia macam merangkumi banyak bidang lah. You baca case tu, case contoh kalau orang kecuaian kan. Nah, I suka lah sampai I repeat 3 kali paper tu. Kali ketiga baru I pass. Tapi kali ketiga tu juga baru I tahu macam mana nak jawab soalan. Dia sebenarnya I tak tahu macam mana nak jawab soalan tu je. Tapi kali ketiga tu dapat lecturer yang tu, baru I okay sikit jawab. Baru I rasa macam, oh macam ni ke nak jawab thoughts punya soalan. Baru I tahu macam mana. Kalau tak, I berbebel sampai kesedar. Kalau contract, law of contract ni dia direct kan. Thoughts ni dia macam ada payah sikit. Kalau you tak dapat nak limitkan you punya mindset tu, habislah memang kau membebel dalam paper tu. Memang sampai kesedar, point tak ada. Okay. Alhamdulillah, lecture tu aja I faham lah. Even though kali ketiga tu pun, tiga-tiga tu memang lecture yang lain-lain. Dua lecture yang sama, satu lain. Lebih kurang lah macam tu. Okay, yes. Nak second ke atau second? Tanggungjawab
kita ada tanggungjawab untuk ambil berat tentang keselamatan dia. Ha, gitulah nak explain pun macam, macam apalah kan. Okay, yang I suka adalah bila mana kecuaian tu melibatkan banyak pekerjaan. Sama ada you kerja bank, you kerja doktor, you kerja apa-apalah tak kisah. Semua pekerjaan tu merangkumi dalam subjek tu. Maksudnya, jadi bila tentang kecuaian tu, kita tahu. Kita dapat tahu yang okay, orang ni punya kerja sebenarnya sepatutnya dia macam mana. Dia kena ikut prosedur. Dia sepatutnya macam macam ni, macam okay, contoh kalau macam, okay, kalau dia cleaner kan dekat, dekat dia cleaner dekat satu hospital, okay, ataupun dia cleaner dekat satu tempat kan, okay. Dia dah mop ni tapi dia terlupa nak letak signage lantai tengah mop, lantai licin. Macam tu lah contoh. Okay, kalau ada orang jatuh, orang jatuh mati pula kat situ kan. Okay, kalau jatuh macam gitu-gitu je tak apa, tapi termati pula orang jatuh tu. So macam ni, kita nak saman siapa? Macam orang yang family yang kematian ni nak saman hospital, hospital, bukan hospital lah, salah hospital atau shopping mall ke kan. Okay, orang nak saman shopping mall ni ke, ataupun nak saman cleaner tu ke, macam ni. Setiap pekerjaan tu dia macam liability dia tu ada tau. Ha, ada. So bila dah jadi macam tu, jadi macam tu lah. Ha, gitu. Okay, contoh even security guard ke kan, pencuri masuk. Okay, you buat apa masa sekarang, you tidur ke apa ke. So nanti check you punya lock semua lah, lock buka apa benda semua. So I pernah lah, masa I kerja dulu kan, masa I kerja office, lepas tu I tukar kerja, I kerja dekat shopping mall, I kerja dekat H&M, kedai baju lah. Kerja tu memang sangat seronok, memang I suka gila kerja tu sebab dia tangan tak stres. You pergi kerja, balik kerja, you tak bawa kerja tu balik rumah, itu yang I suka. Maksudnya you tak payah fikir due date, you tak payah fikir esok nanti client nak cakap apa kalau dia tanya, tak payah. I memang sayang gila kerja tu. Payment pun sangat bagus, best. Dan I tiba-tiba ada jumpa satu auntie ni, dia daripada dia Singaporean kalau tak silap I lah. Tapi dia sangat macam, okay, dia nak ambil satu baju ni tinggi, lepas tu dia pergi panjat sendiri kerusi tu, ataupun dia panjat sendiri ke kalau tak silap. Lepas tu I macam, eh, you nak, you macam you nak apa kan, I boleh ambilkan ni. Lepas tu, oh itulah, I cakap I cari staff, I tak jumpa. Dia cakap macam tu, I cari staff tak jumpa. Kalau I jatuh ni macam mana, I nak saman H&M ke. I'm like dalam hati I macam, oh my god. Sangat legally minded je. Dia kalau orang, orang Malaysia ni, kita kalau kita kan macam, okay, orang meninggal, kita macam okay, itu dah takdir kan. Tapi orang luar ni, dia macam lebih macam tu. Macam okay, dalam bila dia punya family tu, mati ke apa, diorang akan macam cari orang untuk sana. Penat. Eh, diorang kata buat ni 2 hari. Eh, kami baru siap. Pelik-pelik je. Yes.
dia tak risau mana. Tahan yang belakang tu lama tu.